Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang everyone. So today, this evening, kita nak continue on chapter 2 lesson. So hari ini kita masuk 2.2 lah, integration of trigonometric functions. So semalam kita dah cover basic integration. So hari ini kita cover basic integration lagi sekali, tetapi kali ini dia melibatkan trigo punya functions. Okay, so kita mulakan dengan learning outcomes. Untuk 2.2 ini dia hanya ada satu saja learning outcomes, and learning outcome-nya adalah find the integral of trigonometric functions yang melibatkan sine, cosine dan juga secant square. So ini yang dia bagi yang basic, tapi sebab equation of trigonometric functions akan ada sine, akan ada cos, akan ada tangent and so on kan. So kita akan ubah dia kepada this basic trigonometric functions, and then barulah kita akan start integrate. Okay, 3 basic formula untuk integration of trigo adalah integrate cos, integrate sine dan juga integrate secant squared. So kenapa tangent tidak berada dalam basic? Sebabnya kalau kita differentiate, kita akan differentiate sine dapat cos, differentiate cos dapat negative sine, dan differentiate tangent kita akan dapat secant squared. Okay, so since integration is the opposite operation kepada differentiation, the reverse process. So kalau tengok kat sini kita ada sine, cos dan tangent punya answer lah. So dia datangnya, kalau kita differentiate ini kita dapat this trigonometric function kan. So opposite kepada dia. So if we integrate cos, kita akan dapat sine, integrate sine. Kali ini dia akan ada negative of cos, dan integrate secant squared, dia akan terus kepada tangent of AX plus B. Okay, so ini 3 basic integration punya trigonometric functions. Okay, so kalau soalan ada tanya tentang integrate tangent. So integrate tangent of X dx, ini kita akan ubah dia kepada sine over cos. So untuk integration yang ini, kita tak akan gunakan this basic lah. Kita akan apply satu teknik of integration yang diberi nama substitution method untuk integrate this function. Okay, so substitution nanti kita akan belajar minggu hadapan lah. Okay, so kalau dia melibatkan cos of AX plus B, so sama seperti before yesterday. So kita akan dapat sine of AX plus B. Tapi kenapa dia ada 1 over A? So sebenarnya dia adalah sine of AX plus B ini dibahagikan dengan differentiate AX plus B. So bila differentiate AX plus B, kita akan dapat A sahaja. So instead of kita buat sine of AX plus B over A, boleh juga ditulis sebagai 1 over A of sine of AX plus B. And then don't forget plus C kat belakang ni lah selepas kita integrate. Okay, so yang semua ni 1 over A semua ni datang daripada kita differentiate the function kat dalam ni. Okay, so jangan confuse dengan differentiation. Kalau sebelum ni differentiate sine dapat positive cos, tapi this time integrate sine kita akan dapat negative of 1 over A cos AX plus B. So, okay, kita pergi kepada example teruslah. So example yang pertama, integrate cos of 2x plus pi over 4 dx. So ini kita akan gunakan rules yang mana? Rules yang pertama ini. Okay, so the result for this answer will be equals to, okay kejap saya besarkan sedikit. Integrate cos dapat apa? Dapat sine of 2x plus pi over 4. And then sebab bila kita differentiate 2x plus 4, kita dapat 1 over 2 kan? Sorry, kita akan dapat 2. So saya terus tulis dia sebagai 1 over 2 sine of 2x plus pi over 4, and kat belakang ni akan ada plus C. Okay, so simple je lah, macam tu je. Okay, ini untuk example yang pertama. So example yang kedua. So kita ada integrate 3 over cos squared of 2x dx
minus integrate cos of 4x dx. Kalau nak buat pecah satu-satu macam ni pun tak ada masalah Kemudian nampak ni macam susah kan? Tapi sebenarnya ini adalah basic rules of integration yang melibatkan trigo. 1 over cos. 1 over cos kita boleh tulis dia sebagai apa? Let's look at secant squared. Secant squared datangnya daripada mana? 1 over cos squared x adalah sama dengan secant squared x. Okay, so dia adalah benda yang sama sebenarnya. So, I can rewrite 3 over cos square 2x ini sebagai, so saya factorize 3 dekat luar. So, nanti tinggallah 1 over cos squared of 2x dx kan? Okay, kejap. So, ini saya rewrite dia sebagai 3 of secant squared 2x dx will be minus dengan cos of 4x dx. Okay. So bila menggabungkan mereka, integrate integrate secant squared tadi, kita akan dapat tangent. So 3 over 2 tangent of 2x minus 1 over 4 cos adalah sin of 4x plus t. Kita tahu kenapa ada over 2? Sebab constant kat sini. 2x. Differentiate 2x dapat 2. Differentiate 4x dapat 4. So this will be our final answer. Now saya teruskan kepada integration of quadratic trigonometric function. Okay. So, kalau kuadratik dia sedikit berbeza, kita tak akan gunakan the basic formula lah. Kita perlu tukarkan dia menggunakan identities ataupun formula, apa nama tu? Other formula of trigonometric equations, trigonometric functions. Kita tengok kat sini So, whenever you see the integration of sin squared x dx ataupun whenever you see integration of cos squared x dx, so we are going to rearrange. So kita akan rearrange the equation menggunakan cosine double angle. Okay, so cosine double angle, ingat lagi untuk cos of 2x akan sama dengan 1 minus 2 sin squared x dan juga cos of 2x dia sama dengan 2 cos square x minus 1. Ada lagi satu formula. Cos dia ada 3 formula kan? The other one adalah cos square minus sin squared. Okay, so tapi kita tak akan gunakan cos square minus sin square lah. Kita gunakan either these two sahaja. Kenapa? Daripada these two formula of double angle, kita akan rearrange supaya sin square x dan cos square x jadi subject of our formula. So nampak tak? Daripada ini, saya tukarkan dia, rearrange, jadikan sin square x sebagai subject. So dia akan sama dengan 1 over 2, 1 minus cos 2x. Dan daripada formula cos 2x equals to 2 cos square x minus 1. Bila rearrange, jadikan cos square x sebagai subject, kita akan dapat this equation. 1 over 2, 1 plus cos 2x. Okay. So, daripada this integration, kita akan tukar sin square ini kepada this formula. Okay, so therefore here, integrate of sin squared x dx akan berubah kepada integrate 1 over 2, 1 minus cos of 2x dx. Okay, selepas kita ubah dia kepada formula ini, barulah kita akan start integrate. Integrate 1 minus cos of 2x dx. So your final answer here will be 1 over 2, 1 minus
sine of 2x over 2 plus c. Okay. Sorry, ini bukan 1. Integrate 1 dapat apa Integrate 1 dapat x. Salah pula. So bila jumpa integrate sine square, ubah dia kepada formula ini, barulah kamu integrate, dia akan jadi this result. Okay, ini untuk sine. Kalau cos pula macam mana? Sama sahaja. Integrate cos squared x dx. This time kita gunakan this formula. So integrate 1 over 2, 1 plus cos of 2x dx. And then your answer will be 1 over 2 x plus sine of 2x over 2 plus c. Okay. So jangan salah faham pula kita integrate ini bukannya dapat ini sebagai jawapan. Kita baru tukarkan dia kepada formula ini sahaja menggunakan double angle punya formula. Lepas tu barulah kita start integrate. Now kita tengok example yang melibatkan sine square dan juga cos square. Okay, so let's say if we have integrate 5 sine squared x over 2 dx. Okay, so kita akan gunakan this formula. Sin square x equals to 1 over 2, 1 minus cos 2x. Okay, now kat sini kalau tengok angle dia, this one is x, tapi ini adalah x over 2. So kalau sini x, ini dapat 2x. Okay, so maksudnya kat sinilah. Kalau sini our a, kat sini dia akan jadi 2a. So now kita tengok soalan kita ini. So kalau ini a kita, what will be the value for 2a? Siapa tahu? Kalau a adalah x over 2, so bila kita darabkan dengan 2, 2a will be x. Okay, kenapa saya beritahu benda ini? Sebab kita nak apply dalam this formula. So, from the integration of 5 sine squared of x over 2 dx. So, first of all, saya factorize constant dekat luar. So, integrate sine. So, kita nak ubah sine square ini kepada this formula kan. So, it will be 1 over 2, 1 minus cos of dekat sini 2x kan, which is our 2a. So our 2a here will be x sahaja. Dx. Saya factorize 1 over 2 terus So I have 1 minus cos of x. Dx. Okay. So kenapa dekat sini x? Sebab our 2a kita adalah x. Because of our a kat sini adalah x over 2. So kalau formula asal dia adalah x kan. So dekat 2x ini kita akan, 2a kita akan dapat 2x. So kita kena ubah sedikit And then barulah kita start integrate. So 5 over 2 dekat luar. Integrate 1 dapat x. Integrate cos dapat sine of x. And then plus c. So boleh biarkan jawapan kamu seperti ini. Settle. Now kita pergi pula kepada example 4. So tadi dah integrate sine square. So let's look at the example for integrate cos square x. Okay, so cos square x. So soalan dekat sini adalah integrate 4 cos square 7x dx. So kat sini kita akan gunakan cos square x equals to half 1 plus cos 2x. So sama macam tadi. So ini ini adalah kita punya a. So this 2x adalah kita punya 2a. So dekat soalan kita 7x adalah our a.
So our 2A here will be 7 darab 2 dapatlah 14x. Okay, so integrate for cos squared 7x dx. Saya factorize constant dekat luar. So for integrate, so cos square of 7x dx kita akan ubah kepada 1 over 2 1 plus cos of 14x dx. Okay, so kita tukar dia kepada this formula. Next, bawa keluar 1 over 2 ini darabkan dengan 4. So dapatlah 2. So now we are going to integrate 1 plus cos of 14x dx. Okay. So apakah result dia? 2 square bracket, integrate 1 dapat x, integrate cos 14x dapat sin of 14x over 14 plus c. Okay, nak biarkan macam ni boleh, ataupun mungkin ada yang nak darab masuk value of 2 dengan each expression kat sini, each term kat sini. So boleh juga kalau biarkan jawapan dalam bentuk ini. So 2x plus sin of 14x over 7 plus c. Okay. So boleh juga tinggalkan jawapan seperti ini. Next, saya teruskan kepada formula lain pula. So tadi kita dah tengok linear which is cos of ax plus b. Dan kita dah tengok kuadratik juga yang melibatkan sin square and cos square. So now let's look at other formula of trigo menggunakan compound angle. Okay. Kalau compound angle ni, maksudnya sebelum kamu integrate, ada contohlah kalau soalan itu diberi seperti ini ataupun ini. So kita akan ubah dia menggunakan compound angle lah, jadikan dia single seperti ini. Lepas tu barulah kita start integrate. Okay, sama juga kalau soalan kita tu melibatkan product to sum formula, sin A cos B, cos A sin B and bla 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 seperti ini. So kita akan ubah dia kepada this formula dahulu. Okay, supaya nampak tak dia single dia, sin plus sin. So bila integrate sin dapatlah negative cos. Integrate sin here pun dapat negative cos. So A dengan B kat dalam ni dia adalah kita punya angle kan. Lepas tu tak ada masalah lah. So bila nampak ada formula-formula ini perlu tukarkan dia menggunakan compound angle dahulu and then baru kita start integrate. Jangan risau, formula-formula ini akan diberi dalam exam. Okay, sama macam list of formula yang kamu dapat dalam PSPM 1 hari tu. Okay, formula untuk trigo. Alright, so kita tengok example terus menggunakan compound angle. Compound angle untuk integrate trigo. Okay, let's look at example 5 first. So integrate sin x cos 2x minus sin 2x cos x dx. Okay, nampak tak kat sini? Kita ada sin A cos B minus sin B cos A. Okay, ataupun boleh juga kalau saya tukar dia kepada, sekejap. Ini adalah kita punya A. Ini adalah kita punya B. Okay, so tengok balik formula apa yang ada sin A cos B minus cos A sin B. So let's look at the previous formula. Sin A cos B minus cos A sin B. Okay, so ini adalah bentuk soalan kita, minus kan? So now kita akan ubah daripada ini kepada sin of A minus B. Okay, so kejap saya tulis kat sini .
So using sine A cos B minus cos A sine B equals to sine of A minus B. So integrate of this function will become integrate sine of A. A kita apa? X and B adalah 2x dx. Okay. And then kita ada x tolak 2x. Simplifikan dia dahulu. Akan jadi sine of negative x dx. So start daripada sini, kamu dah boleh integrate sebenarnya. Ataupun boleh juga kamu simplifikan sin negative x menggunakan properties of negative angle. If you guys still remember, sin of negative x sama juga dengan negative of sin x dx. Okay, so daripada ini kepada ini dia menggunakan properties of negative angle. Okay, so kalau kita bawa keluar negatif ataupun nak biarkan kat dalam pun tak ada masalah. Integrate sign dapat apa? Dapat negative cos. So negative kepada negative cos of x plus c. So our final answer will be positive of cos x plus c sahaja. Okay, so this will be your answer. Ataupun let's say daripada sini, kalau nak terus integrate, so integrate sign kita dapat negative cos of negative x tetapi kena bahagikan dengan negative 1. Kenapa ada negative 1? Sebab differentiate negative x dapat negative 1. So negative divided by negative, we get a positive value. So kita ada cos of negative x plus c. So dekat sini pun kita akan apply properties of negative angle. Sebab cos of negative x sama sahaja dengan cos of positive x. So nampak tak? Final answer kita still lagi jawapan yang sama. Okay. So kalau tak ingat balik negative angle tu, cuba tengok balik nota chapter 7 SM1. So ada lagi properties tersebut. Okay. Okay, now kita pergi kepada example 6. Okay. So untuk example 6. Sin 5x cos 4x. Ni apa Ini adalah sin A cos B. Sin of A, sekejap. Ni. Ini sin of A cos of B. So bila ada produk antara dua trigo, kita akan pisahkan dia menggunakan compound angle supaya dia jadi plus lah, plus ataupun minus. So let's look for other formula yang ada sin A cos B. Di manakah dia? Oh, here. This will be the formula yang kita akan ubah dia kepada ini. So it will be half of sin A plus B plus sin of A minus B. Okay, the first product to sum formula ni lah. So sebelum itu saya tulis dia dahulu. So using sin A cos B equals to 1 over 2 sin of A plus B plus sin of A minus B. Okay, so let's start integrate. So here sin of AB kita akan jadi 1 over 2 integrate sin of 5x plus 4x plus sin of 5x minus 4x. Oops, kita ada tutup bracket dekat sini and then with respect to x. Okay, so let's simplify our angle dahulu. So 5 plus 4 is sin of 9x
Okay. Plus 5 minus 4 will be sine of x sahaja, dx. And now barulah kita start integrate. So integrate sine dapat negative cos of 9x over 9 minus cos of x plus c. Sebabnya integrate sine dapat negative cos. So nak biarkan jawapan macam ni boleh, nak darab masuk dia pun boleh juga. So still jawapan yang betul. Okay. Alright. So kita dah habis cover every basic integration yang melibatkan trigonometric function. So example 7 ni sebenarnya walaupun dia trigonometric function, tapi dia ada kaitan dengan teknik of integration yang kita akan belajar pada minggu hadapan sebenarnya. Okay, saya bagi briefing sedikit apakah teknik ini. So teknik ini dipanggil substitution method. Okay, substitution method ni apa? Daripada complicated, so kat sinilah kita nampak produk antara cotangent dan juga sine. Kita akan ubah dia kepada in terms of u lah. Substitution method kita akan jadikan dia u sahaja in terms of u. Okay, saya rasa mungkin kamu dah pernah belajar sebelum ni, tapi kita recap semula lah. Okay, so cotangent square 2 theta, sine cube 2 theta. So tak ada compound angle yang produk antara cotangent dan sine. Okay, so saya akan ubah dia kepada sine over cos dahulu ataupun cos over sine lah for this case. So this equation will be written as cotangent adalah cos squared 2 theta divided by sine squared 2 theta. Okay, so saya ubah dahulu cotangent square ini kepada this formula cos square over sine squared. And then sine cube tu kekal sebagai sine cube 2 theta d theta. Okay. Next, sebelum kita gunakan substitution method, let's simplify dahulu. So cos square 2 theta, sine cube 2 theta over sine square 2 theta. So kat sini kita nampak ada sine square 2 theta dan sine cube 2 theta. So we can simplify sine ini kepada sine 2 theta sahaja. Okay, sebab power of 3 bila minuskan dengan 2 dapatlah 1. Okay, so now kat sini tadi kita nampak yang kuadratik kan. So kalau kita ubah this kuadratik kepada cosine punya double angle, dia akan jadi produk antara cos lagi. Dia masih lagi produk antara cos dan juga sine. So saya akan menggunakan teknik substitution method. So dekat sini, I am going to let function yang simple, bukan simple, function yang complicated. So let u sebagai cos of 2 theta. Okay, so ini cos of 2 theta sebab dia punya power of 2 kan. So dia ada highest power dekat sini. So saya akan pilih dia sebagai u. So apa yang saya akan buat dengan u ini, saya akan differentiate. So du over d theta will become differentiate cos, kita ada negative sine of 2 theta, kemudian differentiate 2 theta dapatlah 2. So saya letak 2 dekat depan. Okay, now I am going to rearrange this derivative supaya dia jadi yang sama dengan sine of 2 theta d theta. Ini saya nak rearrange daripada sini. Okay, so dia akan jadi apa? So first, sine of 2 theta d theta. Datangnya daripada mana? D theta ini saya pindahkan ke sini.
Alright, saya pindahkan daripada fraction ni dia jadi darab. So negative 2 dia akan dipindahkan sebagai denominator on the left hand side pula. Okay, nampak tak? So it will be du over negative 2. So kalau kamu perhatikan daripada ini rearrange jadi bentuk ini dan this equation sin of 2 theta d theta sama dengan lebihan tadi ini. So kita akan write dia sebagai du over 2. Okay. So now instead of we integrate cos square 2 theta sin of 2 theta d theta, now kita akan integrate everything in terms of u. Okay, so first of all, cos 2 theta tadi kita dah write sebagai u. So it will be u squared. Okay. Now, sin of 2 theta d theta, tadi kita dah jadikan dia sebagai subjek. So, kita akan salin du over negative 2. So, kalau tengok kat sini dah jadi everything in terms of u, which is much simpler than integrate this trigo function lah. So, first of all, saya akan pindahkan 1 over negative 2 ini, factorizekan dia dahulu. So I'm just going to integrate u squared du and integrate u squared dapatlah u cube over 3 plus c. Okay, and then finally rewrite back everything in terms of cos dengan sin tadilah. So tapi kat sini u kita adalah cos kan. So kita akan rewrite back. So negative 1 over 6, u adalah cos. So cos cube 2 theta plus t. So this will be our final answer. So instead of kita integrate yang complicated tadi yang ini, so bila guna substitution, kita jadikan dia much simpler function in terms of u supaya mudah untuk kita integrate. Okay. So ini yang kita akan belajar pada minggu hadapan lah. That's all for today. Thank you everyone for your attention.